Dog. Chó. Dog. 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 Cat. Mèo. Cat. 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 Bird. Chim. Bird. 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 Fish. Cá. Fish. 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 Lion. Sư tử. Lion. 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 Tiger. Hổ. Tiger. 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 Elephant. Voi. Elephant. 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 Giraffe. Hươu cao cổ. Giraffe. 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 Monkey. Khỉ. Monkey. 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 Snake. Rắn. Snake. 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 Cow. Bò. Cow. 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 Horse. Ngựa. Horse. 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 Sheep. Cừu. Sheep. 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 Goat. Dê. Goat. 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 Pig. Lợn. Pig. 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 Rabbit. Thỏ. Rabbit. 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 Mouse. Chuột. Mouse. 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 Rat. Chuột túi. Rat. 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 Bear. Gấu. Bear. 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 Wolf. Sói. Wolf. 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 Fox. Cáo. Fox. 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 Deer. Hươu.
Deer. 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 Kangaroo. Chuột túi. Kangaroo. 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 Penguin. Chim cánh cụt. Penguin. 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 Dolphin. Cá heo. Dolphin. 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 Dolphin.